Sementara itu, Ahli Parlimen Kuala Terengganu, Raja Kamal Rubahrin Raja Ahmad menyifatkan keputusan PAS Kuala Terengganu memutuskan hubungan dan kerjasama dengannya sebagai tidak wajar. Tegasnya, beliau masih lagi bersama PAS dan tindakan PAS kawasan Kuala Terengganu mampu menjejaskan perkhidmatannya sebagai wakil rakyat di kawasan berkenaan. Ujarnya adalah tidak wajar kedudukan beliau digugat melalui tuduhan penglibatannya dalam gerakan harapan baru GHB kerana setakat ini belum ada keputusan muktamad mengenainya. Malah katanya ramai kalangan pemimpin PAS yang lebih lama dan kanan daripadanya membabitkan diri dengan GHB namun tiada tindakan dikenakan ke atas mereka. Kalau keadaan itu akan timbul, saya terpaksa menimbang, membuat keputusan, saya akan buat keputusan. Tapi situasi hari ini memanglah menyusahkan saya berada di dalam PAS. Nampak gaya PAS kawasan Terengganu tak nak sangat pada saya. Mencari 1001 helah nak menolak saya keluar. Sehingga kan nak suruh saya letak jawatan. Jadi saya nak katakan, kalau adalah yang berminat nak jadi ahli parlimen Kuala Terengganu, sabarlah, 2 tahun lagi pilihan raya. Beliau berkata demikian pada sidang media di pejabatnya di Kuala Terengganu. Kedudukan Raja Kamarul Bahrain sebagai ahli PAS mula dipersoalkan selepas beliau menyertai majlis anjuran GHB Julai lalu. Bagaimanapun beliau mempertahankan pendiriannya bahawa GHB adalah sebuah badan bukan kerajaan dan bukannya parti politik.